Assalamualaikum dan salam Sarawakku sayang. Bersama saya Hafizah Munirah Mahrab. Tumpuan berita, pembukaan Muzium Budaya Borneo merupakan usaha dalam mengangkat martabat budaya, kebudayaan masyarakat pelbagai bangsa, keturunan dan agama di negeri ini. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari Tun Datuk Abang Openg berkata, menerusi pembukaan muzium itu, ia boleh memupuk perpaduan kaum dan dipromosikan kepada dunia luar. In addition to protecting and preserving our heritage, the Sarawak Museum Department can play a larger role in connecting culture with creativity, thereby promoting the growth of our cultural and creative industries under the purview of the new Ministry of Tourism, Creative Industry and Performing Arts. Beliau berkata demikian semasa berucap dalam majlis perasmian pembukaan Muzium Budaya Borneo di Kuching pada Jumaat yang telah disempurnakan oleh Tuan Yang Terutama yang di Pertua Negeri Sarawak Tun Perhin Sri Adul Taib Mahmud. Menurutnya lagi, muzium yang dibina dengan kos 323 juta ringgit itu akan merancakkan sektor pelancongan sekaligus membawa pulangan ekonomi kepada Sarawak. Tambahnya dengan mempromosi perkembangan budaya serta industri kreatif melalui muzium itu juga akan membantu mewujudkan pelbagai peluang pekerjaan sekaligus meningkatkan keluaran dalam negara kasar KDNK Sarawak. Majlis perasmian tersebut dimeriahkan dengan pertunjukan pemetaan projek yang memaparkan sejarah Sarawak. Hadir sama isteri yang di Pertuan Negeri Sarawak, Tuh Puan Datuk Patinggi Ragat Kuditaib. Taib Timbalan Premier Sarawak, Datuk Amar Degres Ugah Embas, Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah, Menteri Pelancongan Seni dan Budaya Malaysia, Datuk Seri Nancy Shukri, Setiausaha Kerajaan Negeri Sarawak, Datuk Amar Jal Samion dan tetamu-tetamu kehormat lain. Berita seterusnya, Daerah Gedung dijadikan pusat pelancaran Sarawak Ekstif 2022 dengan pelbagai program menarik berlangsung pada Sabtu. Premier Sarawak, Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Tun Datuk Abang Openg hadir menyempurnakan pelancaran Sarawak Ekstif di Dewan Datuk Petinggi Ali Gedong. Pelbagai acara berlangsung termasuk lumba perahu di Sungai Kerang Batang Sadung dan kejoraan beremak pantai menyeberangi sungai. Perlumbaan perahu yang diadakan pada Jumaat menyaksikan lima perlumbaan dengan melalui Sungai Kerang. Lima perlumbaan yang bermula di kampung tengah hilir gedung itu ialah acara Pecut 15, Pecut 10, Pecut 20. Manakala dari Jambatan Nek Ujai, perlumbaan keempat dengan acara perahu bidar 15 dan perlumbaan kelima dengan acara bidar 10. Sementara acara tumpuan utama ialah acara baremak pantai pada Sabtu ini dan turut memeriahkan Sarawak Ekstif di gedung ialah senam robik bersama Premier Sarawak. Selanjutnya mengenai Kerajaan Sarawak melalui Kementerian Infrastruktur dan Pembangunan Pelabuhan MIPD akan meneliti isu yang timbul di Lembaga Pelabuhan Miri LPM Timbalan Menteri Infrastruktur dan Pembangunan Perluahan II, Datuk Majang Renggi dalam satu kenyataan selepas melakukan lawatan kerja ke LPM pada Jumaat berkata, kementeriannya akan mengenal pasti langkah cepat dan jangka pendek untuk menanganinya. Dalam lawatan berkenaan, Datuk Majang telah diberi taklimat oleh pengurus besar LPM Sarawak Budol mengenai operasi pelabuhan miri pengurusan dan isu-isu berkaitan saluran akses cetek di muara sungai Kuala Baram. Tambah beliau lagi bagi membolehkan pelabuhan itu berdaya saing dan mampu menarik pelabur datang ke Sarawak. Pelabuhan perlu mencari jalan dan menyusun strategi sendiri supaya dapat memenuhi keperluan industri dalam memudahkan perdagangan. Ujar beliau ini termasuk kemungkinan lanjutan had pelabuhan untuk membolehkannya mengendalikan kargo yang memasuki Sarawak. Justru beliau memberi jaminan untuk menyokong LPM bagi mencapai visi dan misinya untuk menjadi pemangkin kepada pembangunan ekonomi wilayah utara Sarawak, khususnya bahagian Miri. Manakala di Simunjan, dengan projek membaik pulih pusat sumber kampung Sungai Iban dijangka siap menjelang Julai tahun ini. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Simunjan, Auladris berkata, Pembangunan di bawah peruntukan projek transformasi luar bandar RTP itu memakan kos sebanyak rm ringgit dan akan memberi manfaat jangka masa panjang kepada penduduk setempat. Bercakap selepas mengadakan tinjauan di tapak projek bersama Jabatan Kerja Raya JKR bahagian Samarahan pada Jumaat, beliau menambah pihak kontraktor sudah selesai membuat kerja-kerja pemasangan cerucuk. Tambahnya, pihak kontraktor turut diingatkan untuk mematuhi spesifikasi ditetapkan. Sementara itu, sebanyak 21 buah projek transformasi luar bandar RTP di bawah Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Simunjan yang melibatkan kos RM3.26 juta ringgit telah diluluskan dan dilaksanakan pada tahun ini. Susulan itu, Pejabat Residen Bahagian Samarahan dan Pejabat Daerah Simunjan mengadakan lawatan ke tapak beberapa tapak projek RTP bagi tahun 2022 di konstituensi Simunjan. Lawatan pada Kamis turut disertai oleh agensi-agensi pelaksana seperti Jabatan Kerja Raya JKR bahagian Samarahan, Jabatan Pengairan dan Saliran JPS bahagian Samarahan, Jabatan Tanah dan Survei JTS bahagian Samarahan dan Majlis Daerah Simunjan MDS. Lokasi projek terletak di Kampung Temiang, Kampung Sungai Raya, Kampung Emplas, Kampung Melanjok, Kampung Gunung Ngeli, Kampung Sekendu, Kampung Hijrah Lintang, Kampung Tabuan Iban, Kampung Sageng, Kampung Kelka dan Kampung Nanas. Lawatan yang bermula pada pukul 9 pagi itu berakhir pada 4.30 petang ke perkembangan COVID-19 dengan Sarawak merekodkan sebanyak 1,333 kes positif baru meningkatkan jumlah kumulatifnya kepada 264,956 kes setakat ini. Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri Sarawak JPBNS dalam kenyataan pada Jumaat menjelaskan daripada jumlah itu sebanyak 552 kes dalam kategori klinikal 1, 775 kes dalam kategori klinikal 2 kes dalam kategori klinikal 3 dan 4 kes dalam kategori klinikal 5. Kuching terus mencatat kes tertinggi dengan 548 kes. Disusuli Miri dengan 198 kes dan Sibu dengan 184 kes. Berikut senarai lengkap 35 daerah yang merekodkan kes. Dalam Peritu JPBN Sarawak turut memaklumkan satu kes kematian telah dilaporkan di Limbang yang melibatkan wanita berumur 35 tahun yang tidak mempunyai sejarah penyakit yang diketahui. Sedikit perkembangan sukan Sarawak United FC SUFC memulakan kempen Liga Super 2022 dengan langkah kiri selepas tewas tipis 0-1 menentang Kedah Darul Aman FC di Stadium Negeri Petra Jaya pada Jumaat. Gol pelawat dijaringkan oleh penyerang import mereka, Wanja Ronald Ngah pada minit ke-16 berpunca dari situasi kelam kabut di hadapan gawang SUFC. SUFC berpeluang menyamakan kedudukan pada minit ke-36 namun percubaan menyerang import Francis Kon gagal menerjah gawang ketika pintu gol lawan sudah terbuka. Tuan rumah mengadakan aksakan demi aksakan pada babak kedua dalam usaha mencari gol penyamaan. Peluang terbaik SUFC hadir pada minit ke-85 namun pemain sayap Abdul Rahim Abdul Razak gagal melepasi penjaga gol Kedah, Muhammad Shahril Saari. Percubaan seorang lagi pemain import SUFC Boris Kok pada masa kecederaan juga sekadar menggegar palang gol pelawat. Keputusan itu kekal hingga tamat masa pelawanan. Sekian edisi tengah hari bersama saya Hafizah Munirah. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial Lukas termasuk portal lukas.sarawak.gov.my dan Ukas Channel di Youtube. Salam Lukas!